Bayangkan, sedang anda duduk berehat di dalam rumah. Tiba-tiba, rumah anda bergegar dan anda mula mendengar teriakan. Gempa berlaku dengan cepat dan berkemungkinan besar anda tidak mempunyai masa untuk melarikan diri. Jangan terkejut jika astrolab mengatakan bahawa bulan juga mempunyai gempa. Ia dikenali sebagai gempa bulan. Setakat pengetahuan kita berdasarkan teknologi semasa, selain daripada bulan, planet Marikh dan planet Utarik juga mempunyai gempa. Jika anda hidup di kawasan yang tidak memiliki bangunan dan tanah rata yang lapang, berkemungkinan besar gempa bumi hanya satu ancaman kecil bagi anda. Akan tetapi jika anda tinggal di kawasan bandar dan mempunyai landscape tropika, risiko ancaman akan meningkat. Negara jiran kita Indonesia seringkali dilanda ancaman gempa bumi dan baru-baru ini, gempa bumi yang berlaku menyebabkan jumlah korban yang tinggi. Apa itu gempa bumi dan kenapa Indonesia seringkali dilanda gempa bumi? Sebelum tu jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, gempa bumi ditaktifkan sebagai pergerakan mengejut permukaan bumi disebabkan oleh pergerakan batuan di sepanjang garis sesar atau di atas persempadanan plat tektonik. Walau bagaimanapun, gempa bumi juga boleh disebabkan oleh aktiviti gunung berapi. Semakin besar saiz gempa bumi, semakin besar kemusnahan yang dibawa. Gempa bumi merupakan hasil tenaga yang dilepaskan secara mengejut disebabkan perubahan dalam kerak bumi. Perubahan ini menyebabkan tanah bergegar dan menghasilkan gegaran yang bergerak keluar daripada titik tumpu gempa. Titik tumpu merupakan lokasi punca di dalam tanah di mana tenaga gempa bumi dibebaskan. Lokasi di atas tanah pada titik tumpu gempa bumi dikenali sebagai epicenter. Bagi penduduk Malaysia, kita beruntung disebabkan kita berada jauh daripada kawasan gunung berapi. Malaysia tidak terdedah kepada ancaman bencana alam seperti gempa bumi atau gunung berapi. Walau bagaimanapun, kita perlu tahu mengenai bencana alam ini untuk memahami bumi dan alam sekitar kita. Gempa bumi lebih kerap dijumpai di kawasan pinggiran plat tektonik, di mana pergeseran antara kepingan kerak bumi atau letupan gunung berapi akan menyebabkan peralihan tanah yang besar. Peralihan tanah yang besar secara mengejut ini akan menyebabkan berlakunya gempa bumi. Antara kawasan yang kerap mengalami gempa bumi adalah sekitar cincin api Pasifik atau Pacific Ring of Fire. Lingkaran cincin api Pasifik merupakan sempadan pertembungan antara dua plat tektonik. Negara Indonesia yang merupakan jiran Malaysia turut mempunyai beberapa gunung berapi aktif dan kawasan yang berhampiran gunung berapi sering turut mengalami gempa bumi. Ia selalunya terhasil disebabkan proses alam semula jadi mengejut seperti letupan gunung berapi, malah hentaman meteor. Walau bagaimanapun, gempa bumi kebanyakannya disebabkan oleh pembebasan mengejut tekanan yang terkumpul dalam tempoh panjang dalam batu jauh di bawah permukaan bumi. Tekanan ini mungkin berpunca daripada pergerakan plat tektonik sepanjang garis rekahan dan lantunan glasier yang dikenali sebagai isostatik. Kerak bumi boleh membengkok dan berlipat. Ketika proses ini berlaku, batu batan yang keras akan pecah kepada blok sepanjang zon lemah. Apabila dua bahagian batu berselisih secara melintang atau menegak, pergerakan ini dikenali sebagai faulting. Faulting boleh berlaku pada skala yang kecil atau berskala besar. Faulting pada skala kecil biasanya berlaku jauh di bawah tanah dan tidak kelihatan ketara pada permukaan bumi. Gempa bumi juga boleh disebabkan oleh aktiviti manusia seperti pembinaan empangan yang berskala besar. Jumlah isi padu air yang terkumpul menyebabkan tekanan tinggi pada lapisan bumi di dasar empangan menyebabkan berlakunya lantunan lisostatik yang menyebabkan berlakunya gempa bumi sehinggalah tekanan sekata tercapai pada kerak bumi. Bagaimana gempa bumi diukur? Gegaran seismik yang dihasilkan oleh gempa bumi direkodkan oleh satu peralatan khas yang dipanggil seismograf. Bacaan daripada 3 seismograf paling minima yang terletak pada lokasi yang berlainan mesti diukur untuk menentukan titik tumpu gempa bumi. Bacaan seismograf juga boleh digunakan untuk menentukan saiz gempa bumi.
Saiz gempa bumi yang diukur dengan seismograf diberikan menurut skala Richter. Skala Richter merupakan ukuran logaritmik. Ini bererti gegaran bersaiz 3 skala Richter mempunyai 10 kali ganda lebih kuat berbanding gempa bumi yang bersaiz 2 skala Richter. Kekuatan gempa bumi boleh diukur mengikut definisi atau pengalaman manusia dengan menggunakan skala Mercalli yang diubah suai. Skala Mercalli yang diubah suai mengukur gempa berdasarkan jumlah kerosakan pada bangunan dan kemusnahan harta benda. Gempa bumi yang berlaku di dasar laut juga mampu menghasilkan gelombang air laut yang besar yang dikenali sebagai tidal wave atau tsunami. Gelombang ombak besar tsunami ini akan menghentam kampung atau bandar. Indonesia adalah negara yang sangat aktif secara seismik. Kajian Geologi Amerika Syarikat menyenaraikan Indonesia sebagai negara yang mempunyai paling banyak gempa bumi di dunia. Ia terletak di lingkaran api Pasifik, jalur gunung berapi dan seismik terbesar di dunia, di mana 81% gempa bumi yang direkodkan berlaku. Dan ia berada di persimpangan 3 plat tektonik utama, plat Indo-Australia, Eurasia dan Pasifik, serta beberapa plat lain. Selain negara yang sering dilanda gempa bumi, Indonesia sering dilanda letusan gunung berapi, banjir dan tsunami. Semuanya disebabkan kedudukannya di lingkaran api. Di sepanjang Sumatera, Jawa, Bali dan pulau-pulau di bahagian timur Indonesia, terletaknya lebih daripada 200 gunung berapi. Disebabkan oleh bencana alam yang dahsyat, Indonesia telah menjadi tajuk utama global beberapa kali dalam beberapa tahun kebelakangan ini. Dengan laporan di seluruh dunia, ratusan ribu nyawa dan kesan buruk yang ditanggung ke atas infrastruktur dan ekonomi. Gempa bumi adalah salah satu ancaman terbesar dari segi bencana alam kerana ia sering berlaku di kawasan berpendudukan ramai seperti bandar-bandar besar dan menyebabkan ramai orang kehilangan nyawa, rumah dan harta benda. Menurut USGS, gempa bumi dengan magnitud sekitar 5 pada skala Richter berlaku hampir setiap hari di Indonesia, tetapi selalunya dengan sedikit atau hampir tiada kerosakan. Gempa bumi yang lebih dahsyat adalah gempa bumi dengan magnitud melebihi 6 pada skala Richter. Tahap kerosakan material yang besar diburukkan lagi oleh keadaan infrastruktur negara yang lemah, yang hanya meningkatkan akibat dahsyat gempa bumi. Anda mungkin tertanya-tanya, mengapa tidak lebih banyak kemudahan yang kukuh dan tahan gempa dibangunkan di negara tersebut? Ia mungkin disebabkan oleh salah urus kewangan, sumber kewangan yang terhad, kekurangan kemahiran serta rasuah. Kerana infrastruktur yang lemah, walaupun gempa bumi sederhana kuat, boleh mengakibatkan keruntuhan bangunan dan kehilangan nyawa. Sekiranya gempa bumi yang kuat melanda bandar mega seperti Jakarta, Surabaya, Medan atau yang lain, dengan kepadatan penduduk yang sangat tinggi, akibatnya mungkin tidak pernah dilihat sebelum ini. Kita perlu ingat bahawa kita bercakap tentang negara dengan kadar kependudukan yang miskin, di mana ramai orang bergelut untuk melalui hari-hari rutin seperti biasa. Negara miskin yang kekurangan keperluan asas memerlukan lebih banyak masa dan sumber untuk pulih selepas mengalami bencana alam. Mangsa yang paling terdedah ialah mereka yang berpendapatan rendah dan mereka yang hidup dalam kemiskinan. Gempa bumi paling kuat dan paling dahsyat di Indonesia berlaku pada 26 Disember 2004. Gempa bumi bermagnitud 9.1 di bawah air telah mencetuskan tsunami setinggi 100 kaki, mengorbankan lebih 200,000 orang dan menyebabkan beribu-ribu komuniti musnah. Indonesia terus digegarkan dengan gempa bumi baru dengan jumlah korban mencecah lebih 300 orang. Sama-sama kita doakan negara Indonesia pulih dari bencana gempa bumi ini dan dilindungi dari bencana alam atas izin Tuhan Yang Maha Kuasa. Apa pendapat anda? Jangan lupa like, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.